Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Alladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama shallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa 'amalan mutaqabbala. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a ورزقا طيبا وعملا متقبلا اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا Ya Allah, Ya Rahmanu, Ya Rahim. Ya Allah, berkatilah umur kami. Ya Allah, berkatilah ahli keluarga kami. Ya Allah, berkatilah rizki yang Kau kurniakan kepada kami. Ya Allah, berkatilah ilmu yang Kau ajarkan kepada kami. Ya Allah, jadikanlah kami hamba-Hamba-Mu yang bersyukur. Ya Allah, jadikanlah kami hamba-Hamba-Mu yang bersyukur. Ya Allah, jadikanlah kami hamba-Hamba-Mu yang bersyukur. Ya Allah, jadikanlah kami dan zuriat kami orang-orang yang mendirikan salat. Ya Allah, jadikanlah kami dan zuriat kami orang-orang yang mendirikan salat. Ya Allah, jadikanlah kami dan zuriat kami orang-orang yang mendirikan salat. Ya Allah, jadikanlah kami dan ahli keluarga kami orang-orang yang mendirikan salat. Ya Allah, sembuhkanlah orang-orang yang sakit di antara kami. Ya Allah, sembuhkanlah orang-orang yang sakit di antara sahabat-sahabat kami. Ya Allah, sembuhkanlah orang-orang yang sakit di antara ahli keluarga kami. Ya Allah, jauhkanlah kami dari segala kesusahan di dunia dan di akhirat. Ya Allah, jauhkanlah kami dari segala kesusahan di dunia dan di akhirat. Ya Allah, jauhkanlah kami dari segala kesusahan di dunia dan di akhirat. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Ya Allah, bantulah saudara-saudara kami di Palestina. Ya Allah, bantulah saudara-saudara kami di Palestina. Ya Allah, berikanlah pertolongan dan kemenangan-Mu kepada saudara-saudara kami di Palestina. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala nabiyyi Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Tuan-tuan, puan-puan, hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, berjumpa kembali kita dalam majlis ilmu ayat dan hikmah dari surah Thaha, dan insyaallah ini adalah perjumpaan kita yang ke-19, di mana petang hari ini insyaallah kita akan membaca ayat yang ke-115 hingga ayat yang 122. Sila tuan-tuan dan puan-puan buka mushaf Al-Quran yang ada terjemahannya. Tuan-tuan dan puan-puan juga boleh buka nota tafsir Ibnu Katsir yang telah kami kongsikan kepada tuan-tuan dan puan-puan. Dan apa yang dah kami kongsikan kepada tuan-tuan dan puan-puan adalah terjemahan dari ringkasan tafsir Ibnu Katsir. Yang tentunya Imam Ibnu Katsir, jika kita membuka kitab tafsirnya, ianya adalah lebih luas dan lebih banyak lagi maklumat yang disebutkan oleh Imam Ibnu Katsir di dalam tafsirnya, selain dari ringkasan yang saya kongsikan kepada tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah. Tetapi sengaja saya pilihkan ringkasan ini untuk tuan-tuan dan puan-puan agar kita boleh fokus kepada beberapa perkara utama yang kita ingin mengambil hikmah dan pengajaran-pengajaran darinya. Dan surah Thaha seperti yang dah kita pelajari masuk dalam himpunan surah-surah Makkiyah, dan tema utama dari surah yang mulia ini adalah menyebarkan dakwah dengan penuh kesabaran. Allah perintahkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk berdakwah, dan Allah perintahkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk berdakwah dengan sabar. Dan surah yang mulia ini boleh kita bahagi isi kandungan utamanya kepada 3 isi kandungan utama. Yang pertama adalah Al-Quran yang membawa peringatan, dan yang kedua pengajaran dakwah dari kisah Nabi Musa yang Allah Subhanahu wa taala
sebutkan pada banyak ayat dari surah ini, mula dari ayat yang ke-9 sehingga ayat 98. Dan dalam pertemuan-pertemuan ini kita telah pun masuk pada bahagian akhir dari isi kandungan surah Thaha ini, yaitu yang di dalamnya kita akan jumpai Allah Subhanahu wa taala menyuruh kita, memerintahkan kita untuk mengambil pengajaran dari kisah-kisah yang Allah Subhanahu wa taala sebutkan di dalam Al-Qur'an. Sama ada kisah yang Allah secara khusus sebutkan di dalam surah Thaha ini, atau kisah-kisah yang Allah Subhanahu wa taala sebarkan di dalam surah-surah yang lain di dalam Al-Qur'an. Tuan-tuan, puan-puan, hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Dalam majelis ilmu ini seperti biasa, tuan-tuan dan puan-puan boleh bertanya apa-apa soalan yang berkaitan dengan apa yang tengah kita pelajari. Tuan-tuan dan puan-puan boleh tulis soalan itu di dalam chat room yang ada di dalam Zoom meeting ini, atau tuan-tuan, puan-puan juga boleh buka mikrofon untuk terus bertanya dan tak perlu menunggu akhir pertemuan nanti. Artinya bila-bila masa ada kemusykilan berkaitan dengan apa yang tengah kita pelajari, tuan-tuan dan puan-puan boleh tanyakan soalan selagi soalan itu tentunya berkaitan dengan apa yang tengah kita pelajari. Apa yang akan kita pelajari di majlis ilmu kita petang hari ini adalah ayat 115 sehingga ayat 122 dari surah Thaha. Dan pada ayat ini Allah Subhanahu wa taala mengingatkan kepada kita tentang kisah Nabi Adam. Bagaimana kemuliaan yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada Adam, dan bagaimana Allah Subhanahu wa taala perintahkan para malaikat untuk sujud kepada Adam, dan bagaimana Allah Subhanahu wa taala memberikan ujian kepada Nabi Adam, dan pada apa yang Allah Subhanahu wa taala ceritakan di dalam ayat-ayat yang kita akan baca ini. Allah menceritakan kepada kita bahwa Adam telah pun melakukan perkara yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Ayat 115 sehingga ayat 122. Kita mulakan dengan ayat yang pertama, yaitu ayat 115, di mana Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Walaqad a'hidna ila Adama min qablu fanasiya wa lam najid lahu azma. Walaqad, perkataan wa bermaksud dan laqad bermaksud sesungguhnya. Sama ada perkataan laqad dikira sebagai satu perkataan atau laqad dikira sebagai dua perkataan. La dengan qad. La yang bermaksud sungguh dan qad juga bermaksud sungguh. La yang bermaksud sungguh, qad yang juga bermaksud sungguh. Dua perkataan ini adalah di antara dua perkataan yang banyak kita jumpai di dalam Al-Quran yang Allah Subhanahu wa taala sebutkan sebagai penguat dan penegas. Maka perkataan la yang bermaksud sungguh, perkataan qad yang juga bermaksud sungguh, terkadang kita terjemahkan dengan sungguh benar-benar ataupun sesungguhnya benar-benar ketika dua perkataan ini dihimpunkan. Tetapi kerana perkataan laqad di dalam ungkapan bahasa Arab klasik lazim digunakan untuk memulakan satu sumpah. Perkataan laqad lazim digunakan untuk memulakan satu sumpah, maka terkadang kita jumpai terjemahannya ditambahkan perkataan demi dan demi sesungguhnya. Dari mana asal perkataan demi yang kita jumpai pada terjemahan ini? Ia kerana lazimnya dalam bahasa Arab klasik perkataan laqad digunakan untuk memulakan ayat yang di dalamnya ada sumpah. Maka berasaskan kepada kaidah ini, kita banyak jumpai terjemahan dari perkataan laqad dengan maksud demi sesungguhnya. Kemudian di dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala berfirman, ahidna ila Adam. Perkataan ahidna, na di akhir lafaz ini, na di akhir perkataan ahidna bermaksud kami. Ahidna bermaksud kami telah membuat perjanjian. Kami telah membuat perjanjian.
ahidna, kami telah membuat perjanjian. Perkataan ahidna juga boleh diterjemahkan dengan maksud kami telah berpesan, kami telah membuat perjanjian, atau kami telah berpesan. Dan perkataan kami di dalam ayat ini tentunya kita memahami bahwa ia digunakan untuk Allah Subhanahu wa taala. Dalam banyak ayat Al-Qur'an, Allah Subhanahu wa taala banyak menggunakan perkataan kami. Perkataan kami di dalam Al-Quran yang Allah Subhanahu wa taala gunakan untuk Allah adalah perkataan yang kita fahami dengan maksud keagungan dan kemuliaan. Allah mengagungkan dirinya dengan menggunakan perkataan kami. Allah memuliakan dirinya dengan menggunakan perkataan kami. Ahidna ila Adam, kami telah membuat perjanjian atau kami telah berpesan ila Adam, kepada Adam, min qablu, pada masa yang lalu. Fanasia, fa bermaksud lalu, nasia bermaksud dia telah lupa. Fanasia, fa bermaksud lalu, nasia bermaksud lupa. Fanasia, di sini kita terjemahkan dengan maksud tetapi dia lupa. Tetapi Adam telah lupa. Kami telah berpesan kepada Adam, lalu dia lupa. Walam najid lahu azma. Walam najid lahu, maksudnya adalah, dan kami tidak mendapatinya. Walam najid lahu azma, dan kami tidak mendapatkan padanya keazaman. Kami tidak mendapatkan pada Adam keazaman, ataupun kami tidak mendapatkan pada Adam memiliki sifat keazaman yang teguh. Artinya, Allah Subhanahu wa taala telah pun memberikan pesanan kepada Adam untuk tidak mendekatkan dirinya kepada satu pohon, satu pokok yang Allah Subhanahu wa taala telah sebutkan sifat-sifat dan keadaannya kepada Adam. Wala taqraba hazihi syajarah. Janganlah kamu, wahai Adam, menghampiri, mendekati pokok ini. Tetapi Allah Subhanahu wa taala yang telah menciptakan Adam tahu bahwa Adam akan terjatuh kepada kesilapan yang Allah Subhanahu wa taala telah ketahui itu. Di dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala jelaskan tentang hakikat manusia. Maka hakikat manusia seperti yang disebutkan di dalam ayat ini diringkaskan oleh sahabat Nabi SAW sebagaimana yang disebutkan oleh Imam Ibnu Katsir di dalam tafsirnya, satu riwayat dari Ibnu Abi Hatim. Selepas menyebutkan ayat ini, selepas menyebutkan firman Allah Subhanahu wa taala, "Walaqad ahidna ila Adam min qablu fanasiya wa lam najid lahu azma." Selepas menyebutkan ayat ini yang bermaksud, dan demi sesungguhnya kami telah berpesan kepada Adam pada masa yang lalu, tetapi dia lupa dan kami tidak mendapatinya mempunyai keazaman yang teguh. Al-Imam Ibnu Abi Hatim meriwayatkan daripada sahabat Nabi SAW Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma bahwa dia berkata, Adam dinamakan insan ataupun manusia disebut sebagai insan kerana manusia adalah makhluk yang mudah untuk lupa. Atau seperti yang dikatakan oleh sahabat Nabi SAW pada riwayat yang disampaikan oleh Al-Imam Ibnu Abi Hatim, beliau berkata, Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma, sahabat Nabi SAW berkata, dia, yaitu Adam, dinamakan insan ataupun manusia, dikenal dengan gelaran insan kerana dia telah diberikan perjanjian oleh Allah Subhanahu wa taala, telah diberikan pesan oleh Allah Subhanahu wa taala, tetapi dia lupa. Maksud dari ungkapan yang diriwayatkan oleh Al-Imam Ibnu Abi Hatim daripada sahabat Nabi SAW Abdullah bin Abbas ini adalah perkataan insan yang kita fahami dengan maksud manusia adalah perkataan yang berasal dari perkataan nasiya seperti yang kita jumpai pada ayat ini.
Dalam ayat ini ada perkataan fa nasiya yang tadi kita sebutkan bahwa perkataan fa bermaksud lalu ataupun maka, dan perkataan nasiya bermaksud dia telah lupa. Artinya, ikut kepada riwayat ini menunjukkan bahwa manusia disifatkan sebagai manusia ataupun sebagai insan, kerana di antara sifat utama yang ada pada makhluk yang Allah Subhanahu wa taala ciptakan ini adalah manusia mudah lupa. Manusia dinamakan insan kerana Allah telah membuat perjanjian kepada manusia, tetapi manusia lupa akan janji dengan Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan, puan-puan, hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Pada diri manusia ada sifat lupa, dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam satu riwayat yang sahih pernah mengatakan bahwa rufi'a an ummati al-khata' wan nisyan wa mastukrihu alaih. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda yang bermaksud diangkat dari umatku. Maksudnya tidak akan dikira sebagai dosa ke atas umatku perkara yang terjadi pada mereka, perkara yang mereka lakukan kerana tersilap, kerana lupa ataupun kerana dipaksa. Dalam hadis ini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebutkan bahwa perkara-perkara yang dilakukan oleh manusia kerana tak sengaja, kerana lupa atau kerana dipaksa, maka manusia tidak akan dinilai sebagai orang yang melakukan dosa. Seperti yang kita ketahui, jika ada seseorang yang tengah berada dalam keadaan berpuasa, lalu terlupa. Dia terlupa bahwa dia tengah berpuasa, lalu makan dan minum. Maka makan dan minum yang dia lakukan dalam keadaan yang dia tidak ingat bahwa dia tengah berada dalam keadaan berpuasa, tidak membatalkan puasa itu. Dan perbuatan itu tidak disifatkan sebagai satu dosa, kerana perbuatannya dilakukan tanpa sengaja, perbuatannya terjadi kerana dia tidak ingat, perbuatannya terjadi kerana lupa. Itu adalah sifat manusia, makhluk yang mudah lupa. Tapi ketika kita mempelajari tentang lupa ataupun an-nisyan yang di riwayat ini menjadi asal ataupun akar dari perkataan yang perkataan insan yang kita terjemahkan dengan maksud manusia. Keadaan lupa yang ada pada manusia boleh dibahagi menjadi dua bentuk keadaan. Yang pertama adalah lupa yang terjadi pada manusia tanpa ada kesengajaan. Lupa yang terjadi pada manusia tanpa ada kesengajaan. Seperti yang contoh yang tadi kita sebutkan. Orang yang tengah berada dalam keadaan berpuasa. Kerana mungkin boleh jadi itu adalah hari pertama di bulan Ramadan, di mana sudah terbiasa setiap pagi ketika dia keluar dari bilik rumahnya, masuk ke dapur, dia nampak air, akan segera pegang cawan tersebut dan minum air. Maka dalam keadaan yang dia tidak sengaja, dalam keadaan yang dia terlupa, dia meminum dan keadaan itu tidak membatalkan puasa. Ini yang dinamakan sebagai keadaan lupa tanpa ada kesengajaan, tanpa ada kesedaran. Dan keadaan yang kedua yang juga dinamakan sebagai lupa adalah orang yang sengaja buat lupa. Orang yang sengaja buat lupa. Ini adalah dua keadaan yang berbeza antara lupa yang terjadi tanpa ada kesengajaan dan lupa yang penyebabnya adalah kerana sengaja ingin melupakan sesuatu. Kita ambil contoh berkaitan dengan perbuatan solat. Kita ambil contoh berkaitan dengan perbuatan solat. Tuan-tuan, puan-puan, hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Sebahagian dari orang yang sudah terbiasa untuk solat 5 waktu berjamaah di masjid ataupun di surau, setiap masuk waktu solat, dia akan pergi ke masjid, dia akan solat berjamaah di masjid. Setiap masuk waktu solat, dia akan pergi ke surau untuk solat berjamaah di surau. Maka setiap hari itulah perbuatan yang selalu dia lakukan. Tapi kerana ada satu keadaan yang menyebabkan
dia tidak boleh pergi ke masjid kerana keadaan sakit, kerana kesibukan tertentu, kerana keadaan terdesak yang menyebabkan dia tidak pergi ke masjid. Sehingga dia terlupa bahawa dia belum lagi solat. Sebab yang menjadi kebiasaan dia adalah solat adalah di masjid, solat adalah di surau. Sehingga ketika dia tidak berada di masjid, dia tidak berada di surau, dia tak rasa, dia tak ingat bahawa dia belum lagi solat. Ini keadaan yang terkadang terjadi bagi orang yang sudah terbiasa pergi ke masjid. Contohnya, dia baru balik dari perjalanan bermusafir, sampai di rumah terus rehat. Dia tak terfikir bahawa saya belum lagi solat Isya. Kenapa dia tidak ingat bahawa dia tidak lagi solat Isya? Kerana kebiasaan hari-hari jika masuk waktu Isya, dia akan berada di masjid, dia solat di masjid. Tapi kerana hari itu dia baru balik dari perjalanan bermusafir, maka sampai di rumah, dia rehat, dia mandi, kemudian terus tidur, tidak ingat sama sekali bahawa dia belum lagi solat Isya. Itu dinamakan sebagai orang yang lupa. Tentu, keadaan dia berbeza dengan keadaan orang yang sengaja melambat-lambatkan solat Isya. Contoh, dia mendengar suara azan, tahu bahawa waktu solat Isya dah masuk. Kemudian dia berfikir, sekejaplah, saya nak baca berita ini dulu. Kemudian selepas dia membaca berita, dia nak makan dulu. Selepas dia makan, dia nak minum kopi dulu. Sekejap. Dia tahu bahawa waktu Isya dah masuk. Tapi dia sengaja melambat-lambatkan sehingga lupa. Dua keadaan yang berbeza. Yang pertama, lupa tanpa ada kesengajaan. Yang kedua, sengaja melambat-lambatkan sesuatu sehingga dia terlupa untuk melakukannya. Dua perkara ini adalah dua perkara yang berbeza. Yang pertama, tadi keadaan orang yang disebutkan dalam hadis Nabi SAW, orang tersebut tidak berdosa kerana apa yang terjadi padanya adalah sesuatu tanpa ada kesengajaan. Tapi orang yang sengaja melambat-lambatkan satu perintah dari Allah Subhanahu wa taala, sengaja tidak mengambil berat apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala sehingga terlewat masa, sehingga dia tidak melakukan apa yang disuruh oleh Allah Subhanahu wa taala, maka dikatakan dia adalah orang yang melakukan dosa kerana ada kesengajaan. Maka ketika kita tahu akan dua perbezaan lupa ini, kita akan tahu yang terjadi pada Adam di dalam kisah ini. Bahawa Allah Subhanahu wa taala telah pun melarang Adam dan pasangannya untuk mendekati satu pohon yang ada di dalam syurga. Tetapi Adam kemudian melanggar apa yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Dalam lupa yang mana satu yang terjadi pada Adam? Adakah lupa kerana dia sama sekali tidak sedar dan tidak ingat? Atau perbuatan lupa yang terjadi kerana dia cuai, kerana dia sengaja mendekatkan diri kepada perkara yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala? Kita akan cuba untuk kupas dan pelajari perkara itu di dalam ayat-ayat yang akan kita baca insya-Allah. Tuan-tuan, puan-puan, hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Ayat 116, Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa idz qulna lil malaikati isjudu li Adama fasajadu illa iblisa aba." Wa idz qulna, dan ketika, perkataan iz bermaksud ketika, qulna bermaksud kami berkata, lil malaikah kepada para malaikat. Wa idz qulna, dan ketika kami berkata kepada para malaikat. Perkataan berkata di dalam bahasa Melayu akan diterjemahkan dengan terjemahan yang berbeza mengikut kepada siapa yang berkata. Kerana kita dah tahu bahawa perkataan kami di dalam kisah ini digunakan untuk Allah Subhanahu wa taala, maka perkataan berkata diterjemahkan dengan maksud berfirman. Wa idz qulna lil malaikah, dan ketika kami berfirman kepada para malaikat.
Allah Subhanahu wa taala berfirman kepada para malaikat, "Usjudu li Adam." Sujudlah kamu semua kepada Adam. Fasajadu, maka mereka semua sujud. Illa iblis, melainkan iblis, aba. Perkataan aba bermaksud enggan. Illa iblis, melainkan iblis, aba. Dia enggan. Enggan untuk apa? Enggan untuk menurut apa yang disuruh oleh Allah Subhanahu wa taala, enggan untuk sujud kepada Adam ketika Allah Subhanahu wa taala perintahkan dia untuk sujud kepada Adam. Sekarang kita nak kupas beberapa perkara berkaitan dengan ayat ini. Yang pertama adalah kenapa Allah Subhanahu wa taala perintahkan para malaikat untuk sujud kepada Adam? Bukankah kita tidak patut sujud melainkan kepada Allah Subhanahu wa taala? Tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Sujud adalah ibadah yang Allah Subhanahu wa taala perintahkan kepada kita. Sujud adalah ibadah yang Allah Subhanahu wa taala perintahkan kepada orang-orang yang beriman. Tetapi kerana sujud adalah ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala, maka dalam sujud kita perlu melakukan sebagaimana disuruh oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita mesti sujud seperti yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jika kita sujud mengikuti apa yang disuruh oleh Allah Subhanahu wa taala, maka kita sujud kepada Allah. Artinya, kita taat kepada Allah Subhanahu wa taala dengan melakukan perbuatan sujud, kerana perbuatan itu adalah ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Adapun ke arah mana kita sujud itu bergantung kepada apa yang disuruh oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah Subhanahu wa taala perintahkan kita untuk sujud di dalam salat. Dan dalam kita sujud, kita diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk sujud ke arah Ka'bah. Maka kita tahu bahawa sujud menghadap ke arah Ka'bah adalah perintah Allah Subhanahu wa taala. Maka ketika kita sujud kepada apa yang disuruh oleh Allah Subhanahu wa taala, kita dinamakan sebagai hamba yang taat kepada Allah. Kenapa kita taat kepada Allah? Sebab Allah Subhanahu wa taala perintahkan kita untuk sujud ke arah yang Allah Subhanahu wa taala perintahkan. Kita disuruh untuk sujud menghadap ke arah Ka'bah dan kita melakukan apa yang Allah Subhanahu wa taala suruh. Kita semua tahu bahawa kita tidak menyembah Ka'bah, tapi kita jadikan Ka'bah sebagai kiblat, sebagai arah ke mana kita sujud. Dan arah itu adalah arah yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ka'bah hanyalah batu yang dibina oleh manusia. Ka'bah bukan Allah. Sesiapa yang sujud kepada Ka'bah, maka hakikatnya dia sujud kepada sesuatu yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk kita sujud menghadap ke arahnya. Sekarang kita tukar keadaan. Para malaikat diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk sujud. Jika para malaikat menolak untuk sujud, maka akan dikatakan malaikat telah pun derhaka. Tapi tidak, malaikat bukan makhluk yang derhaka. Malaikat makhluk yang taat kepada Allah. Allah suruh malaikat untuk sujud, maka para malaikat mesti akan sujud mengikut kepada apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jika para malaikat diperintahkan untuk sujud menghadap ke arah Ka'bah, maka mereka akan sujud menghadap ke arah Ka'bah. Tapi sekarang, dalam keadaan yang kita tengah pelajari ini, Allah Subhanahu wa taala perintahkan para malaikat untuk sujud menghadap ke arah Adam. Maka kita tahu bahawa para malaikat bukan tengah menyembah Adam, tapi para malaikat tengah melakukan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala dengan menunaikan apa yang Allah suruh, yaitu menundukkan badan mereka. Ke arah mana? Ke arah yang Allah Subhanahu wa taala suruh, yaitu menghadap ke arah Adam. Sebagaimana kita umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diperintahkan untuk sujud oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam solat kita.
maka kita pun tunduk, kita pun patuh, kita pun taat kepada Allah, kita sujud sebagaimana yang disuruh oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini perkara yang pertama. Maka sujud kepada Ka'bah tidak dinamakan menyembah Ka'bah. Sujud kepada Adam tidak juga dinamakan menyembah Adam. Lalu di manakah nilai ibadah pada sujud itu? Nilai ibadah pada sujud yang kita lakukan atau nilai ibadah pada sujud yang dilakukan oleh para malaikat adalah kerana taat kepada apa yang disuruh oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini perkara yang pertama yang membezakan antara sujud kepada sesuatu dengan keyakinan bahwa benda itu adalah Tuhan dengan sujud kepada sesuatu sebab Allah suruh kita untuk menundukkan badan kita untuk sujud ke arah benda itu. Ini dua perkara yang berbeza. Maka ketika kita ternampak orang tengah sujud menghadap ke arah sesuatu, kita tahu dia menghadap ke arah kiblat yang salah. Dia tengah sujud ke arah sesuatu, kiblat ke arah sana, tapi kita nampak orang itu tengah sujud menghala ke arah sana. Arah yang berbeza antara arah kiblat dengan dia sujud menghadap kepada sesuatu. Dan kita nampak apa yang ada di hadapan dia adalah satu benda macam batu. Kenapa dia sujud kepada batu? Lalu kita pun mula membuat sangkaan bahawa mesti dia menyembah batu itu. Mesti dia menyembah batu itu. Maka dah mesti dia orang musyrik. Ini adalah orang musyrik yang sujud kepada batu. Kita tak tahu lagi apa hakikat yang terjadi pada orang itu. Boleh jadi dia adalah orang yang tak tahu arah kiblat, dia sangkakan bahawa itulah arah kiblat. Lalu apa kena mengena dengan batu yang ada di hadapan dia? Dia tengah solat dan mencari tempat yang mungkin bagi dia selesa untuk solat, maka dia jumpai solat di dekat kawasan itu tanpa dia sedar bahawa yang ada di hadapan dia adalah satu batu yang orang lain melihat dia. Seakan-akan dia tengah sujud menghadap ke arah batu itu. Tapi hakikatnya yang terjadi pada orang itu adalah dia tengah solat, menyembah Allah Subhanahu wa taala tapi tersilap arah kiblat. Maka tuan-tuan, puan-puan hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, sujud kepada satu benda yang menyebabkan seseorang dinamakan sebagai orang yang melakukan amalan syirik adalah sujud kepada benda dengan keyakinan bahawa benda itu adalah benda yang memberikan manfaat kepada mereka. Benda itu yang boleh memberikan kebaikan kepada mereka. Benda itu yang boleh menjauhkan mereka dari kesusahan. Benda itu yang mereka anggap sebagai Tuhan. Siapa yang melakukan perbuatan itu, maka dia telah melakukan perbuatan syirik. Keyakinan yang ada pada orang tersebut adalah keyakinan yang syirik. Sedangkan kita, ketika kita solat menghadap ke arah Ka'bah, ketika kita berada di dalam Masjidil Haram, kita berada di tengah-tengah Masjidil Haram. Di hadapan kita adalah Ka'bah. Ka'bah seperti yang kita semua tahu adalah satu binaan yang terbuat dari batu. Maka ketika kita sujud menghadap ke arah Ka'bah, kita bukan tengah menyembah batu itu, tapi kita mengikuti apa yang Allah suruh untuk jadikan tempat itu sebagai arah kita dalam kita beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini perkara pertama yang mesti kita pahami. Perkara yang kedua adalah Allah Subhanahu wa taala menurunkan syariat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Syariat yang paling cantik, syariat yang paling sempurna. Pada syariat yang Allah Subhanahu wa taala turunkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kita umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diharamkan untuk menundukkan badan kita, kepada manusia, untuk menundukkan badan kita sujud kepada benda. Artinya, jika ada seorang anak sayang kepada ibunya, maka rasa sayang dia kepada ibunya tetap
haram ke atas anak tersebut untuk sujud menghadap kepada ibu. Meskipun perbuatan itu tidak terus dinamakan sebagai perbuatan syirik, karena apa yang dilakukan oleh anak tersebut bukan dia menganggap bahwa ibunya sebagai Tuhan. Juga anak tersebut tidak menganggap bahwa ibunya adalah yang memberikan semua kebaikan kepadanya, bukan dari Allah Subhanahu wa taala. Tapi dalam syariat yang Allah Subhanahu wa taala turunkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, syariat nabi yang terakhir ini, Allah Subhanahu wa taala haramkan ke atas kita untuk melakukan pergerakan ruku' dan sujud kepada benda, kepada manusia. Yang dibolehkan adalah kita sujud dan ruku' dalam ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa taala menghadap ke arah kiblat. Tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Tapi pada syariat nabi-nabi terdahulu, mereka dibolehkan untuk memberikan penghormatan kepada manusia dengan cara mencium tanah di hadapan manusia itu, atau dalam bahasa kita menghormati manusia dengan cara sujud kepada manusia itu. Perkara ini dibolehkan dalam syariat nabi-nabi terdahulu, seperti yang Allah Subhanahu wa taala ceritakan kepada kita di dalam surah Yusuf. Boleh tuan-tuan dan puan-puan buka surah Yusuf, kita akan jumpai Allah Subhanahu wa taala menceritakan kepada kita tentang perkara ini. Surah Yusuf boleh kita jumpai sekejap pada muka surat 248. Oke, maaf, muka surat 247, surah Yusuf ayat 100. Surah Yusuf ayat 100. Surah Yusuf adalah surah 12. Surah 12 ayat 100. Di sini Allah Subhanahu wa taala berfirman, wa rafa'a abawaihi 'alal 'arsy. Lalu Yusuf dudukkan kedua ibu bapaknya bersama-samanya di atas kerusi kebesaran, wa kharru lahu sujada, dan selepas itu semua abang-abang kepada Yusuf sujud, tunduk dan sujud. Dalam syariat Nabi terdahulu, amalan seperti ini boleh untuk dilakukan. Tunduk kepada manusia dalam bentuk ruku dan dalam bentuk sujud untuk memberikan penghormatan kepadanya. Jika kita memahami itu, maka kita pun boleh memahami apa yang dilakukan oleh para malaikat. Allah Subhanahu wa taala perintahkan kepada para malaikat untuk menundukkan badan mereka untuk sujud kepada Adam sebagai pemuliaan dan penghormatan. Bukan sujud kepada Adam kerana mahu menghambakan diri kepada Adam. Bukan sujud kepada Adam kerana menganggap Adam sebagai Tuhan. Wa idh qulna lil malaikati isjudu li Adama fasajadu. Ini perkara yang pertama, tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Perkara yang kedua adalah berkaitan dengan ayat ini. Kebanyakan ulama berpandangan, berasaskan kepada ayat ini bahwa manusia lebih mulia dibandingkan dengan malaikat. Kenapa mereka berpandangan bahwa manusia lebih mulia dibandingkan dengan malaikat? Kerana Allah Subhanahu wa taala perintahkan para malaikat untuk tunduk, untuk sujud, memuliakan dan menghormati manusia. Maka manusia pada keadaan ini berada dalam keadaan yang tegak, berdiri mungkin, sedangkan para malaikat tunduk kepada manusia. Ia mengikut kepada sebahagian ulama menjadi bukti bahwa manusia lebih mulia dibandingkan dengan para malaikat kerana para malaikat disuruh oleh Allah Subhanahu wa taala untuk sujud kepada Adam. Tapi tentunya ia adalah satu kesimpulan yang masih kita boleh pertikaikan. Artinya
jika hanya berasaskan kepada keadaan itu. Malaikat disuruh sujud kepada Adam, maka Adam lebih mulia dibandingkan dengan para malaikat. Tentu ia adalah satu dalil yang masih kita boleh kaji lagi. Kenapa? Kerana kita orang-orang yang beriman diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk sujud menghadap ke arah Ka'bah. Tapi semua para ulama bersepakat bahwa orang yang beriman lebih mulia dibandingkan dengan Ka'bah. Orang yang beriman lebih mulia dibandingkan dengan Ka'bah. Contoh yang paling mudah untuk kita pahami adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah perintahkan untuk salat sujud menghadap ke arah Ka'bah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam merendahkan diri di hadapan Ka'bah, tapi tidak menunjukkan bahwa Ka'bah lebih mulia dibandingkan dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Justru semua umat Islam bersepakat bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah lebih mulia dibandingkan dengan Ka'bah, meskipun Rasulullah diperintahkan untuk sujud menghadap ke arah Ka'bah. Malaikat yang diperintahkan untuk sujud kepada Adam juga tidak mesti menunjukkan bahwa Adam lebih mulia dibandingkan dengan para malaikat. Maka di antara kesimpulan yang lebih mudah untuk kita fahami adalah manusia boleh jadi lebih mulia dibandingkan dengan malaikat, tapi bukan semua manusia. Hanya manusia-manusia yang taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Hanya manusia yang Allah tinggikan darjahnya lebih mulia dibandingkan dengan para malaikat. Para nabi lebih mulia dibandingkan dengan para malaikat. Tapi orang-orang seperti kita tidak layak untuk kita mengatakan bahwa saya lebih mulia dibandingkan dengan para malaikat. Misalnya Imam Al-Bukhari menyebutkan satu riwayat bahwa para sahabat Nabi SAW, mereka sentiasa takut akan keimanan yang ada di dalam diri mereka. Para sahabat Nabi SAW tidak pernah mengatakan bahwa keimanan mereka sama dengan keimanan Jibril. Artinya para sahabat sahaja merasa bahwa diri mereka tidak lebih mulia, keimanan mereka tidak lebih mulia dibandingkan dengan keimanan malaikat Jibril alaihi salam. Tentu ia menunjukkan kepada kita bahwa manusia boleh lebih mulia dari para malaikat. Di antaranya adalah para nabi dan rasul. Tetapi sebahagian manusia justru keadaan mereka lebih buruk dibandingkan dengan binatang-binatang melata. Allah Subhanahu wa taala sebutkan keadaan manusia yang menuruti hawa nafsu, keadaan manusia yang jauh dari ketaatan kepada Allah. Keadaan mereka lebih buruk dibandingkan dengan makhluk melata, dibandingkan dengan binatang-binatang yang hidup di bumi ini. Maka ayat ini meskipun banyak digunakan oleh sebahagian ulama untuk menunjukkan bahwa manusia lebih mulia dibandingkan dengan para malaikat, ia adalah satu dalil yang masih boleh dikaji lagi, satu dalil yang masih ada kemungkinan membawa kepada kefahaman yang berbeza. Sehingga ia tidak menjadi satu-satunya bukti bahwa manusia lebih mulia dibandingkan dengan para malaikat. Kerana kita tahu ada manusia-manusia yang keadaan mereka adalah lebih hina dan lebih buruk dari seburuk-buruk makhluk yang ada di bumi ini. Kemudian perkara yang ketiga berkaitan dengan ayat ini, tentunya berkaitan dengan iblis. Iblis menolak untuk sujud kepada Adam. Di dalam ayat ini Allah berfirman kepada para malaikat. Lalu kenapa masuk di dalam cerita ini perkataan iblis, sedangkan iblis tidak masuk dalam golongan para malaikat? Kita dah sering membahas tentang perkara ini. Kita dah sebutkan bahwa iblis bukan berasal dari golongan malaikat. Sebagaimana yang Allah firmankan di dalam surah Al-Kahfi, Allah Subhanahu wa taala menjelaskan tentang hakikat iblis. Kana minal jinni. Iblis adalah berasal dari golongan jin. Iblis tidak berasal dari golongan malaikat. Iblis berasal dari golongan jin. Tetapi kerana iblis
banyak melakukan perbuatan-perbuatan ibadah, sehingga dia merasa diri bagaikan para malaikat. Maka ketika Allah menyeru para malaikat untuk sujud kepada Adam, untuk menghormati Adam, patutnya iblis yang merasa diri bahwa dirinya adalah suci bagaikan para malaikat, dirinya adalah orang yang sentiasa taat kepada Allah seperti malaikat, maka patutnya ketika Allah suruh para malaikat untuk sujud menghormati Adam, iblis pun yang merasa diri bagaikan malaikat patutnya ikut apa yang dilakukan oleh para malaikat. Tapi aba wastakbar, iblis enggan untuk sujud, justru dia sombong kepada perintah Allah Subhanahu wa taala. Dan ingatlah ketika kami berfirman kepada para malaikat, sujudlah kamu kepada Adam. Allah menyebut pemuliaan dan penghormatan kepada Adam dan keutamaannya ke atas kebanyakan makhluk-makhluk Allah. Allah menceritakan kejadian Adam dan perintah sujud yang diberikan kepada para malaikat sebagai penghormatan dan pemuliaan. Sujud untuk menghormati, sujud untuk memuliakan adalah perkara yang dibolehkan pada syariat terdahulu. Ianya tidak dibolehkan pada syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karena Allah Subhanahu wa taala mahu memberikan ujian kepada umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk mereka hanya sujud ke arah satu yang sama, sujud ke tempat yang sama, yaitu menghadap ke arah kiblat yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah juga menjelaskan permusuhan syaitan terhadap keturunannya, keturunan Adam, dan juga terhadap Adam sendiri satu ketika dahulu. Fasajadu illa iblis. Lalu mereka semua para malaikat sujud, melainkan iblis, ia enggan untuk sujud. Iblis enggan dan sombong. Ayat 117, Allah Subhanahu wa taala berfirman, faqulna, maka kami berfirman, lalu kami berfirman, ya Adam, wahai Adam, inna haza, sesungguhnya iblis ini, aduwwul laka, adalah musuh bagimu, wali zaujika, dan untuk pasanganmu, untuk istrimu. Ini adalah musuhmu dan musuh bagi istrimu. Fala yukhrijannakuma minal jannati fatashqa. Maka janganlah engkau biarkan dia, jangan engkau biarkan iblis menyebabkan kamu berdua keluar dari surga. Fatashqa, maka kamu akan menjadi orang yang menderita. Jika kamu membiarkan iblis mengeluarkan kamu dari dalam surga, maka kamu dan istrimu mesti akan menderita. Berkaitan dengan ayat ini, Al-Imam Ibnu Katsir berkata, maksudnya berhati-hatilah supaya syaitan tidak mengeluarkan kamu dari surga yang akan membuatmu penat, terbeban, dan susah dalam mencari rezeki. Sementara di dalam surga, kamu boleh hidup bahagia dan tenang tanpa beban atau kesulitan. Tuan-tuan, puan-puan, hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Ketika kita membaca ayat ini, kita mesti memahami satu hakikat, bahwa Allah Subhanahu wa taala menciptakan Adam. Allah Subhanahu wa taala menciptakan pasangannya. Allah Subhanahu wa taala menciptakan dari kedua pasangan ini, dari Adam dan Hawa, zuriatnya. Dan Allah Subhanahu wa taala menciptakan mereka untuk hidup di bumi. Allah Subhanahu wa taala tidak menciptakan Adam dan pasangannya serta manusia untuk hidup berkekalan di surga pada ketika itu. Tapi Allah Subhanahu wa taala ingin menciptakan Adam dan pasangannya untuk mengimarahkan bumi. Jika Allah Subhanahu wa taala menciptakan Adam dan Hawa sebagai ibu dan bapa kepada semua manusia, dan mereka diciptakan untuk mengimarahkan bumi, sebagaimana yang Allah Subhanahu wa taala firmankan, inni ja'ilun fil ardi khalifah, sesungguhnya aku telah menjadikan khalifah di bumi. Artinya Adam
diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala memang untuk mengimarahkan bumi. Jika Adam diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk mengimarahkan bumi, kenapa pula Adam berada di dalam surga? Kenapa pula Adam dan pasangannya berada di dalam surga? Di antara hikmahnya adalah yang pertama, Allah Subhanahu wa taala memperkenalkan kepada Adam bagaimana kesudahan yang patut diduduki oleh manusia, yaitu kesudahan kehidupan di surga, kehidupan yang senang, kehidupan yang mudah, kehidupan yang penuh dengan kenikmatan. Allah Subhanahu wa taala ingin memberitahu kepada Adam kesudahan yang patut dicari dan dikejar oleh manusia. Ini yang pertama. Kemudian yang kedua adalah Allah Subhanahu wa taala ingin mengajarkan kepada manusia, kepada Adam, hakikat musuh mereka, yaitu iblis dan syaitan yang menjadi pengikut kepada iblis, untuk mengajarkan kepada Adam tipu daya mereka. Maka jika Allah Subhanahu wa taala terus bawa manusia ataupun bawa Adam ke dalam dunia, maka Adam tidak mengetahui tentang hakikat syurga. Juga Adam tidak mengetahui bagaimana tipu daya iblis, bagaimana tipu daya syaitan. Artinya, Adam sebagaimana yang disebutkan di dalam hadis yang Rasulullah SAW ceritakan tentang perbualan antara Nabi Adam dengan Nabi Musa. Perbualan antara Nabi Adam dengan Nabi Musa. Bagaimana Nabi Adam boleh berbual dengan Nabi Musa? Ini tentunya terjadi di antara perkaranya terjadi adalah selepas manusia semua dibangkitkan oleh Allah Subhanahu wa taala di hari kiamat, hari di mana Allah Subhanahu wa taala memberikan hak untuk memberikan syafaat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Artinya, manusia di hari kiamat akan datang kepada Adam. Manusia akan datang kepada para nabi, tapi mereka semua menolak untuk memberikan syafaat. Allah Subhanahu wa taala perkenankan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk memberikan syafaat. Di antara perbualan yang terjadi antara Nabi Musa dengan Nabi Adam adalah seakan-akan Nabi Musa menyebutkan kesilapan ataupun kesalahan yang telah dilakukan oleh Nabi Adam, bahwa engkau telah melanggar perintah Allah Subhanahu wa taala. Engkau menyebabkan manusia keluar dari dalam surga. Tapi Adam menjawab dengan mengatakan bahwa, adakah engkau mahu menyalahkan aku pada sesuatu yang Allah Subhanahu wa taala telah tentukan untuk aku melakukannya? Maknanya, perbuatan yang terjadi pada Adam adalah perkara yang telah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk terjadi. Allah Subhanahu wa taala menciptakan Adam untuk menjadi khalifah di bumi, bukan menciptakan Adam untuk menjadi khalifah di dalam surga. Yang kedua, Allah Subhanahu wa taala menciptakan Adam kemudian memasukkan Adam ke dalam surga untuk memberitahu kepada Adam kesudahan yang terbaik, yaitu kesudahan kehidupan di dalam surga, dan juga untuk memberitahu kepada Adam bagaimana tipu daya iblis, bagaimana tipu daya syaitan. Yang Allah Subhanahu wa taala tegaskan kepada Adam di dalam ayat ini, jangan sekali-kali engkau biarkan iblis mengeluarkan kamu dari dalam surga. Meskipun Allah tahu engkau, wahai Adam, mesti akan keluar dari dalam surga, tapi Allah mahu memberitahu kepada Adam bagaimana licik perbuatan iblis, bagaimana tipu daya iblis. Kemudian pada ayat 118 dan 119, Allah Subhanahu wa taala sebutkan kepada Adam kesudahan yang terbaik jika Adam berkekalan di dalam surga. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Innalaka alla taju'a fiha wa la ta'ra." Sesungguhnya telah dikurniakan berbagai nikmat kepadamu, bahwa engkau tidak akan lapar di dalamnya. Engkau tidak akan lapar di dalam surga. Wala ta'ra, engkau tidak akan bertelanjang.
Wa annaka la tazma'u fiha wa la tadha. Dan sesungguhnya engkau juga tidak akan dahaga di dalam surga itu, dan engkau tidak akan merasa panas matahari. Artinya yang engkau akan dapatkan di dalam surga hanya kesenangan, dan engkau tidak akan mendapatkan apa-apa kesusahan di dalam surga. Artinya Allah Subhanahu wa taala menyebutkan kepada Adam tentang kenikmatan yang ada di dalam surga jika engkau berkekalan hidup di dalamnya. Tapi Allah Subhanahu wa taala tahu bahwa pada kejadian awal dahulu Adam tidak akan duduk selamanya di dalam surga, kerana Allah Subhanahu wa taala telah menentukan bahwa Adam akan menjadi khalifah di atas bumi. Berkaitan dengan ayat yang pertama, ayat 118, Al-Imam Ibnu Katsir menyebutkan bahwa Allah menyebut tentang kelaparan dan telanjang bersama-sama, artinya alla taju'a fiha wa la ta'ra, engkau tidak akan lapar dan engkau tidak akan bertelanjang di dalam surga. Artinya kerana kelaparan adalah kehinaan yang ada di dalam diri kita, dan telanjang adalah kehinaan yang ada di zahir tubuh badan kita. Wa annaka la tazma'u fiha wa la tadha. Dan Allah Subhanahu wa taala sebutkan kedua-dua perkara ini, dahaga dan panas, adalah dua keadaan yang saling berkaitan, di mana dahaga adalah rasa panas yang ada di dalam diri kita, sedangkan panas matahari adalah rasa panas yang ada dari luar tubuh badan kita. Ayat 120, Allah Subhanahu wa taala berfirman, fawaswasa ilaihi syaitan, maka syaitan membisikkan kepada Adam. Fawaswasa ilaihi syaitan, maka syaitan membisikkan kepada Adam. Qal, syaitan membisikkan kepada Adam dengan berkata, ya Adam, wahai Adam, hal adulluk, mahukah aku tunjukkan kepada kamu ala syajaratil khuldi, akan pokok ataupun pohon yang menyebabkan hidup selama-lamanya. Syajarah al-khuld. Perkataan al-khuld bermaksud keabadian. Perkataan al-khuld bermaksud hidup selama-lamanya. Ia adalah perkataan yang digunakan oleh iblis pada ayat ini untuk mensifatkan pokok yang Allah Subhanahu wa taala larang Adam daripada mendekatinya. Iblis membisikkan Adam bahwa jika engkau mahu hidup berkekalan, jika engkau mahu hidup selama-lamanya, maka engkau mesti memakan dari pokok yang Allah Subhanahu wa taala larang kamu untuk mendekatkan diri kepadanya. Dan wa mulkin la yabla, dan kekuasaan yang tidak akan hilang lenyap. Jika engkau mahu mendapatkan kekuasaan yang tidak akan hilang, tidak akan lenyap, maka makanlah dari pokok yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala, dari pohon yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Jika kita melihat kepada ayat ini, maka kita akan tahu bahwa perkataan syajaratil khuld yang maksudnya adalah pokok keabadian atau pokok yang menyebabkan kamu hidup selama-lamanya adalah perkataan yang digunakan oleh iblis untuk menamakan pokok itu. Tapi adakah hakikatnya ia adalah pokok keabadian, pokok yang menyebabkan orang yang makan darinya akan membuatnya hidup selama-lamanya? Tentunya tidak. Meskipun kita jumpai bahwa Rasulullah SAW pun pernah sebut pokok itu sebagai syajaratul khuld, pokok keabadian. Tapi hadis Nabi SAW tidak menyebutkan bahwa sesiapa yang makan dari pokok itu, dia akan hidup berkekalan selama-lamanya. Artinya, perkataan berkekalan selama-lamanya bagi sesiapa yang makan dari pokok itu adalah tipu daya iblis. Apa bukti bahwa itu adalah tipu daya iblis? Apa bukti bahwa sesiapa yang makan dari pokok itu masih boleh mati, artinya tidak akan hidup berkekalan selama-lamanya, adalah apa yang terjadi pada Adam.
Selepas Adam makan dari pokok itu, justru dia mendapatkan kehinaan, bukan mendapatkan kehidupan yang berkekalan. Selepas dia makan dari pokok itu, dia bukan mendapatkan kekuasaan yang tidak akan hilang dan lenyap. Justru dia mendapatkan kehinaan dari Allah Subhanahu wa taala selepas makan dari pokok itu. Artinya, pokok tersebut tidak membawa kepada keabadian, tidak membawa kepada hidup yang selama-lamanya. Adam selepas makan dari pokok itu justru mendapatkan kehinaan, justru mendapatkan hukuman dari Allah Subhanahu wa taala, justru mendapatkan kesusahan dengan hidup di bumi dan sampai kepada satu masa di mana ajal datang kepada Nabi Adam dan Nabi Adam pun akan meninggal dunia ketika ajal dia datang. Pasangan kepada Adam yaitu Hawa yang juga makan dari pokok tersebut juga tidak mendapatkan keabadian meskipun telah makan dari pokok yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka ia dinamakan syajaratul khuldi, pokok khuldi yang bermaksud keabadian, yang bermaksud hidup kekal selama-lamanya. Ia adalah bahagian dari tipu daya iblis. Tipu daya iblis yang mengatakan bahwa siapa yang makan dari pokok itu akan hidup kekal selama-lamanya dan akan mendapatkan kekuasaan yang tidak akan lenyap. Maka Al-Imam Ibnu Katsir mengatakan, syaitan telah menipu keduanya dengan berkata, sebagaimana yang Allah Subhanahu wa taala ceritakan di dalam surah Al-A'raf, wa qasamahuma inni lakuma laminan nasihin. Dan iblis bersumpah kepada keduanya, kepada Adam dan pasangannya, bahwa sesungguhnya aku adalah yang memberikan nasihat yang baik kepadamu. Artinya, apa yang disebutkan oleh iblis bukan satu berita yang betul. Iblis tidak menjanjikan perkara yang betul, justru selepas Adam melakukan apa yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala, Adam mendapatkan hukuman dan balasan dari Allah. Al-Imam Ibnu Katsir berkata, seperti yang disebutkan sebelum ini, Allah membuat perjanjian dengan Adam dan pasangannya, yaitu Hawa, untuk memakan semua buah-buah yang ada di dalam surga dan tidak mendekati pokok tertentu di dalam surga. Pokok yang oleh iblis dinamakan sebagai pokok keabadian, yang ternyata tidak membuat Adam menjadi hidup abadi. Pokok yang dinamakan sebagai mulkil la yabla, kekuasaan yang tidak berpenghujung, kekuasaan yang tidak akan habis, yang justru menyebabkan Adam mendapatkan hukuman dari Allah Subhanahu wa taala. Syaitan terus berusaha menggoda mereka sehingga akhirnya mereka berdua memakan dari pokok keabadian, pokok yang dinamakan oleh iblis sebagai pokok keabadian yang barang siapa memakannya akan hidup selamanya. Tapi Adam telah pun makan dari pokok tersebut. Tapi Adam sampai pada tempoh masa yang dia hidup di dunia, kemudian tiba ajalnya. Hawa pun makan dari pokok tersebut. Tapi apa yang dikatakan oleh iblis, sesiapa yang makan dari pokok tersebut akan hidup selama-lamanya, tidak akan mati. Tapi Adam dan Hawa pun telah mati. Sehingga iblis hanya menjanjikan perkara yang dusta. Allah berfirman, fa'akala minha, lalu keduanya makan dari pohon itu. Fabadat lahuma sau'atuhuma, lalu terdedahlah kepada mereka aurat masing-masing. Justru yang mereka dapatkan bukan kekuasaan yang tidak berpenghujung. Justru yang mereka dapatkan bukan kehidupan yang berkekalan. Justru yang mereka dapatkan adalah Allah Subhanahu wa taala buka pakaian surga yang ada pada mereka. Allah Subhanahu wa taala berikan hukuman kepada Adam dan pasangannya. Wa tafiqa yakhsifani alaihima min waraqil jannah, dan mereka mulailah menutupnya dengan daun-daun yang ada di dalam surga. Wa asa Adamu rabbahu faghawa, dan Adam telah melakukan maksiat, telah melakukan kederhakaan kepada Tuhannya, lalu tersalah jalan.
Imam Ibnu Katsir mengatakan, Mujahid berkata, kedua-duanya menggunakan daun yang ada di dalam surga sebagai pakaian. Pendapat yang sama juga disebutkan oleh Qatadah dan As-Suddi. Artinya, selepas mereka memakan dari pokok yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala, mereka bukan mendapatkan kehidupan yang kekal abadi seperti yang dijanjikan oleh syaitan, bukan mendapatkan kekuasaan yang tidak berpenghujung seperti yang dijanjikan oleh syaitan, tetapi justru mendapatkan hukuman dari Allah Subhanahu wa taala. Wa asa Adamu rabbahu faghawa. Adam melakukan kederhakaan kepada Tuhannya. Dosa yang dilakukan oleh Adam, maksiat dan kederhakaan yang dilakukan oleh Adam adalah ujian dari Allah Subhanahu wa taala kepada Adam untuk menjelaskan tentang hakikat manusia, bahwa manusia adalah makhluk yang mudah untuk lupa dan Adam adalah manusia. Adam manusia, bukan malaikat. Malaikat tidak lupa kepada Allah. Malaikat tidak melanggar apa-apa janji kepada Allah. Tapi Adam dicipta oleh Allah Subhanahu wa taala bukan sebagai malaikat. Adam dicipta sebagai insan, makhluk yang mudah lupa. Maka dosa yang dilakukan oleh Adam, maksiat dan kederhakaan yang dilakukan oleh Adam kepada Allah Subhanahu wa taala ini hanyalah jalan yang Allah Subhanahu wa taala tunjukkan kepada Adam bahwa dia adalah manusia. Manusia yang penuh dengan sifat lupa. Manusia yang padanya ada sifat yang buruk, tapi padanya juga ada sifat yang melayakkan dia untuk mendapatkan ampunan dari Allah Subhanahu wa taala. Kerananya Allah Subhanahu wa taala sebutkan di dalam ayat yang terakhir dalam majelis ilmu kita di petang hari ini, summa jtabahu rabbuh. Kemudian Tuhannya memilihnya. Allah Subhanahu wa taala memilih untuk memberikan taufik kepada Adam. Allah Subhanahu wa taala memilih untuk memberikan jalan taubat kepada Adam. Allah Subhanahu wa taala memilih untuk memberikan kemuliaan kepada Adam meskipun dia telah melakukan kesilapan. Fataba alaihi, lalu Allah menerima taubatnya, wahada, dan Allah memberikan petunjuk. Dari sini kita memahami bahwa manusia memang tempat silap dan salah. Manusia mesti akan melakukan dosa dan kederhakaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Tapi dosa dan kesalahan yang dilakukan manusia bukan menjadi penghalang untuk manusia meniti jalan mendapatkan kemuliaan dari Allah Subhanahu wa taala dengan cara mengikuti jalan yang telah dilakukan oleh Adam. Adam melakukan kesilapan tapi dia bertaubat kepada Allah. Maka jika kita melakukan kesilapan, Allah Subhanahu wa taala masih memberikan kepada kita jalan untuk kita kembali kepada Allah, bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Siapa yang bertaubat kepada Allah, Allah mesti akan menerima taubatnya dan Allah mesti akan memberikan kepadanya petunjuk. Dari apa yang telah kita sampaikan tadi, banyak pengajaran yang telah kita pelajari. Di antara pengajaran utama dari apa yang tadi kita dah perincikan adalah manusia adalah makhluk yang Allah Subhanahu wa taala ciptakan. Manusia mudah lupa. Maka Allah Subhanahu wa taala banyak memberikan kepada manusia peringatan. Kadang Allah berikan peringatan kepada kita melalui ayat-ayat Al-Quran. Kadang Allah berikan peringatan kepada kita melalui nasihat-nasihat yang disampaikan oleh guru-guru kita. Kadang Allah memberikan peringatan kepada kita melalui ujian, melalui musibah, melalui penyakit yang Allah Subhanahu wa taala timpakan kepada manusia agar manusia kembali ingat. Manusia mudah lupa, maka banyak peringatan Allah berikan kepada manusia. Pengajaran yang kedua, antara tipu daya syaitan yang sering manusia terpedaya adalah manusia ingin hidup lama dan ingin mendapatkan kekuasaan. Karena manusia suka dengan perkara ini, maka banyak jalan yang manusia akan lalui mengikuti bisikan-bisikan syaitan agar mendapatkan dua perkara ini, agar boleh hidup lama dan agar boleh kekal kekuasaan.
Orang yang ingin kekal mendapatkan kekuasaan, dia akan mengikuti bisikan syaitan untuk menipu orang lain, untuk melakukan perkara-perkara yang haram, agar dia mendapatkan perkara yang menjadi perkara yang sering menjadi jalan untuk syaitan memberikan tipu daya kepada manusia. Dan yang ketiga, berasaskan kepada ayat-ayat yang terakhir tadi, apapun kesalahan dan dosa yang dilakukan oleh manusia, Allah Subhanahu wa taala membuka bagi manusia pintu kembali kepada Allah seluas-luasnya. Jika manusia bertaubat, Allah mesti akan menerima taubat manusia, Allah mesti akan memberikan petunjuk kepada manusia. Wallahu taala a'la wa a'lam, tuan-tuan, puan-puan hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Ini yang kita boleh pelajari dari majelis ilmu kita di petang hari ini. Semoga apa yang kita pelajari tadi boleh memberikan manfaat kepada kita, dan seperti biasa, jika ada apa-apa kesilapan tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah, wa dzakir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin, berikanlah peringatan, sesungguhnya peringatan sentiasa memberikan manfaat bagi orang-orang yang beriman. Hadani Allah wa iyyakum ajma'in. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna tiba'ah wa arinal batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Wa sallallahu ala nabiyyi Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Syukran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Ustaz, terima kasih. Jazakumullah khairan. Terima kasih, Ustaz.